Soalan yang pertama, ramai jemaah bertanya tentang Pondok Sungai Durian. Ha, Pondok Sungai Durian. Ataupun nama penuh dia Madrasah Muhammadiyah. Madrasah Muhammadiyah. Minta sebut secara ringkas penubuhan dia dan operasinya sekarang. Baik. Terima kasih kepada Ramai yang bertanya tentang masalah ini tentang hal pondok. Yang pertama, pondok ini diasaskan oleh arwah bapa saya, Allah yarham, tuan guru Haji Amrahman bin Sulaiman. Haji Amrahman bin Sulaiman diasaskan pondok ini pada 10 Safar 1378 bersamaan dengan 4 hari bulan Jun. 1958. Bermakna pondok ini sudah berumur 63 tahun lebih. Bukan baru. Bukan Abu Anah punya. Saya hanya meneruskan apa yang telah diasaskan oleh arwah bapak kita dulu. Jadi arwah bapak ni asas pada tahun 58. Dia dapat berkhidmat di sini selama 30 tahun. Dia meninggal pada tahun 1988 88 dia meninggal kemudian disambung oleh hadiknya Tuan Guru Haji Ismail kemudian disambung oleh anak-anak dia Al-Bararah Alhamdulillah tuan-tuan doakan semoga anak-anak arwah ni uh, istiqamah untuk berkhidmat di pondok peninggalan uh, bapak ini sampai ke kita sampai akhir umur kita dan disambung oleh cucunya pula insyaAllah itu dari sudut asas. Pondok ni terletak di kampung Sungai Durian. Itu nama dia Pondok Sungai Durian. Nama kampung yang saya duduk ni Sungai Durian. Pondok saya ni dilingkung ni oleh sungai. Ini musim banjir macam ni kita kebimbangan ni takut air naik. Ha, tapi insya-Allah naik hujung-hujung ya kot. Hmm. Uh, perjalanan saya tak sebutlah panjang. Tuan-tuan boleh tengok dalam kuliah yang kita telah kita sampaikan sempena 60 tahun pondok dulu. Saya dah baca uh, sejarah dia. Tapi dari sudut operasi sekarang ni macam mana? Pondok ni ada dua kategori. Satu kategori uh, pelajar. Untuk kategori pelajar, kami terima di sini pelajar-pelajar yang berumur 13 tahun. Eh, maaf, 13 tahun. Pelajar tingkatan satu. 13 tahun, kita ambil pelajar tingkatan satu, dua aliran. Satu dia panggil aliran pondok. Aliran pondok saja. Yang ni, asalkan pelajar itu baik... <coughs> juruh kata orang Kelantan dia nak belajar tamat darjah 6 di sekolah kebangsaan kita akan terima di sini kita cuma tanya dari sudut penimpan -penim. sikit-sikit dia tak ada CJA ke B ke apa itu bukan bukan syarat-syarat uh, syarat, -syarat. syarat dia nya berkehendak ada semangat nak belajar insya-Allah kita terima uh, tak ada oh dia tak ada A ustaz saya tak tanya pun A yang tanya-tanya dia nak ngaji ke tak sebab kita bimbang takut jadi pok ndak, bukan anak ndak. Apa makna pok ndak? Apa makna pok ndak? Pok ndak tu mana? Bapak yang ndak, anak tak ndak. Ha ini tak jadi. Buat mari hak cerdik ke hak bodoh ke dua-dua tak jadi belaka. Ha, tapi kalau anak ndak di di restui oleh bapak dan ibu juga ndak insya-Allah. Walaupun anak ni peringkat awal tak cerdik, mari sini kita latih dia, kita asuh dia paling tinggi, paling rendah darjah dia boleh jadi lebay kampung. Alhamdulillah. Tuan-tuan masuk kampung-kampung mana sekarang ini pun ramai di kalangan pelajar-pelajar kita lepasan alumni daripada pondok kita ni. Alhamdulillah. Khususnya kawasan Kelantan juga. Ke, dia panggil Kelantan Selatan ni. Dan uh, satu lagi aliran dia panggil tahfiz. Dia mengaji pondok tapi dia hafal Quran. Yang ni kita ada interview. Interview, umur 13 juga Interview, kita tengoklah Kemampuan baca Quran dia Pencapaian akademik dia Kalau ada A, 1A, 2A ke Lagi baik pencapaian uh, Penilaian kafar dia Sebab hafal Quran ni bukan mudah Nak kepada Turbo, engine tu kena turbo Ada kekuatan Untuk hafal And Bukan cakap baca, baca saja lain hafal lain, jadi kita ada pilihan Jadi dua, dua, sebelum PKP pelajar kita di sini hampir 300 orang pelajar yang masuk kelas. Adapun yang lebih pada tu, umur 15, 16, umur 20 kita tak tak terima sebab kita tak ada tempat. Tempat kita terhad. Tempat kita kita beri ruang kepada anak yang baru nak belajar. Kategori yang kedua warga emas. Warga emas bila umur warga emas ni selepas 50 ke atas. 50, 60 kita akan terima insyaAllah 50 kena tengok keadaan ramai juga yang datang ni umur 50 sehat molek lagi kata orang Kelantan, segar mega lagi kan? mari dia sibuk bisnes sana mengembara sini kita kata saudara pakcik abang kakak belum sesuai lagi duduk di pondok sebab pondok saya ni ketat sikit undang-undang kita tak mahu orang melilau sana sini pesana sini orang kata duk berderak sana sini duk pondok seminggu berderak seminggu lap duk sini balik sekali-sekala ke kampung kan ada, ada urusan dibenarkan anak awak nak duduk sini kena istiqamah uh, yang sederhana pertengahan kenapa tak terima umur 30, 40 bukan tak terima tak ada tempat dulu zaman dulu zaman saya masih lagi remaja Allah rahman bapak ni dia terima semua bila dia terima semua, orang yang umur 30, 40 masih lagi beranak. Di pondok ni tuan-tuan, tak ada aktiviti banyak. Kita aktiviti kita belajar aja. Habis pukul 10 malam, tak ada aktiviti. Aktiviti nak pergi duduk buat kedai kopi, tidak dibenarkan. Aktiviti nak tunggu TV, tengok Agusti, tidak dibenarkan. Habis, jadi bila balik pondok, setiap tahun kau duduk beranak. Pondok kecil sampai seorang tu dia sambung pondok 3 4 pondok jadi pondok dia sebab anak dia setiap tahun dapat. Setiap tahun kena tahnik kena cukur kata orang. Jadi itu rahsia kenapa saya pun ambil keputusan kita yang orang yang masih belum pencen beranak biar dia beranak dulu di kampung. Selesai semua hal ni nak mari duduk pondok marilah. Ha. Tapi syaratnya sudah tidak sudah tidak ada lagi hubungan dia dengan kesibukan dunia. Ha. Itu je syarat-syarat dia. Ni ramai orang nak nak datang dia kata kalau kita nak datang sekali sekala macam ahli-ahli jemaah kita ni ahli jemaah masjid ahli jemaah kuliah kita ni nak mari sekali-sekala untuk apa ni untuk mengaji untuk nak tengok lawatan ini boleh tak boleh oh sangat dialu-alukan tuan-tuan saya dah datang kan saya dah mari ha, jadi kita akan terima dan uh, ada tempat ada homestay pondok ada pondok bilik-bilik yang untuk di kita tak ambil sewa sangat lah kita ambil derma je ha, jadi boleh mari boleh mari lawatan uh, insya-Allah Uh, yang boleh yang dah pencing beranak boleh <laughs> boleh tinggal di sini yang tengah duduk beranak lagi mari melawak melawak mari berjalan dulu dah insyaallah mudah-mudahan tuan-tuan dapat uh, sesuatu faedah daripada uh, perancangan yang pondok yang kita ada ini alhamdulillah itu je jadi warga pondok kita keseluruhannya sebelum PKP hampir 600 orang 600 orang nah. Oh, dari sudut bayaran. Bayaran pun nak tanya juga. Dari sudut bayaran Tidak ada bayaran khas Pelajar-pelajar Dia bagi derma RM20 sebulan Kemudian untuk bayar makan Kita ada RM150 Yang mampu bayar Yang tak mampu bayar Nak bayar RM100 Dibenarkan RM50 benar tak, tak ada langsung bayaran Alhamdulillah Daripada tabung kebajikan Yayasan pondok kita ni Inilah yang tuan-tuan infak inilah kita bagi makan kepada pelajar-pelajar yang tidak mampu bayar yuran kita kata jazakumullahu khairah. Warga mas, warga mas kita tak bagi uh, tak bagi apa ni asrama, kantin, kita bagi dapur. Setiap pondok ada dapur. Sebab orang tua-tua ni tak dia tak selera makan yang asrama tu. Dia suka makan budu, makan makan apa ni tempoyak, uh, makan pucuk paku. Jadi biar dia masak sendiri. Uh, itulah uh, keadaan bayaran tidak ada cuma derma untuk bayaran air dengan elektrik sebulanan adalah RM20 RM30 sebulan itu je yang ada sewa-sewa tak ada setiap orang mari buat pondok sini dia kena niat wakaf kena niat apa niat wakaf kalau dia mati pondok dia di wakaf orang lain duduk anak nak mari tuntut bayaran tak kalau dia sakit pun macam tu juga dia balik kemudian bila dia sihat balik nanti insya-Allah dia datang mari semula dia duduk balik pondok dia ataupun cari pondok lain itu je maklumat saya Uh, sistem pengajian sini agak ketat setiap setiap kali lepas solat kita ada kuliah kecuali selepas solat zuhur sebab solat zuhur waktu pelajar-pelajar kita nak makan baiklah yang terperinci boleh tengok di di web pondok uh, pondok sungai durian insyaallah